tempat lain memang senang dicari, tapi maybe tempat lain ni dia ada bahan tambahan. Contohnya colour Buah Tanjung kan. Okay, yang sini pakai colour asli, telur kuning. Yang kalau tempat lain maybe dia pakai pewarna. Jadi rasa dia pun ada agak berbeza lah. Kuih Buah Tanjung, kita harus sediakan air gula. Iaitu air gula ni dia tak boleh cair sangat, tak boleh pekat sangat. Second, bahan-bahan yang cukup. Seperti tepung beras dengan telur kuning. Telur kuning sahaja. Okey, dan telur kuning dengan tepung beras tu kita perlu bancuhkan sekali lah. Sampai pekat dia tu, kepekatan yang kita boleh bentukkannya. Jadi selepas waktu tu, bila air dah mendidih, air gula mendidih, kita boleh masukkan satu demi satu lah Buah Tanjung tu pakai tangan. Kalau pakai contoh piping bag kan, kalau kita pipe dan potong tu kan macam tu, dia Buah Tanjung tu tak akan ada ekor. So tak ada traditional lah kat situ.